Maryam. Sweetie, come on. Ni, baby elephant. Kak. Okay, go. Kak Itam aku ubat lagi. Hmm? Nak tidur. Okay, jom. Jom, sweetie. Maryam okay? Okay, Maryam. Cuma Maryam dah nak rumah. Sebab Amir, tak apa, Amir tidur dulu sebab Maryam kesian kat Mami. Oh, lo kesiannya. Main good girl kan? Dah makan ubat dah. Okay. Sleep dulu eh. Okay. Everyone, okay? Wow, banyaknya barang kucing merah. Sebab dia selalu datang rumah kita. So, korang kena follow saya baru korang dapat, okay? Korang? Korang tu apa? Ni apalah, Mami.